Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Prof. Halim. Kumpulan kami ingin membentangkan mengenai teori psikoanalisis oleh Jacques Lanchard. Teori psikoanalisis adalah salah satu teori yang membahaskan tentang hakikat dan perkembangan bentuk kepribadian yang dimiliki oleh seseorang manusia itu. Dasar teori ini adalah andaian bahawa kepribadian akan mulai berkembang saat berlakunya konflik-konflik dari aspek-aspek psikoanalisis itu sendiri. Kepribadian manusia ini didasarkan terhadap pengalaman-pengalaman yang dialami oleh seseorang individu itu. Tujuan teori ini adalah untuk mengatasi konflik dalaman, mengembangkan wawasan diri, memahami struktur dan kepribadian. Latar belakang Jacques Lanchard ini adalah beliau dilahirkan pada 13 April 1901 dan meninggal dunia pada 9 September 1981. Beliau merupakan seorang ahli falsafah Perancis yang terkenal kerana pemikirannya yang mendalam tentang psikoanalisis, bahasa dan identiti. Beliau melanjutkan pelajaran di Fakulti Universiti Paris sehingga meraih gelaran kedoktoran. Lanchard menjadi ahli anggota SPP pada tahun 1934. Pada tahun seterusnya, beliau mengembangkan idea-idea akhirnya mempengaruhi seluruh tradisi psikoanalisis. Oke, untuk objektif kajian ini mempunyai 4 objektif kajian, yaitu yang pertama, mengenal pasti pemikiran Jacques Lanchard, mengenal pasti teknik dan metode teori psikoanalisis Lanchard, dan yang ketiga, menjelaskan 3 tahap dalam teori psikoanalisis Lanchard, dan yang keempat ialah mengkaji kesinambungan antara teori psikoanalisis Sigmund Freud dengan Jacques Lanchard. Dan untuk objektif yang pertama, yaitu mengkaji tentang pemikiran Jacques Lanchard. Untuk pemikiran Jacques Lanchard ni, dia ada banyak. Dan yang pertama ni ialah 3 susunan psikik. 3 susunan psikik Jacques Lanchard ni termasuklah dengan imagen, simbolik dan reality. Yang pertama ialah imagen. Imagen ni, ataupun lebih dikenal dengan imaginary, menerangkan pemikiran Jacques Lanchard yang berpendapat bahawa imagen berkaitan dengan dunia identiti dan citra. Pada tahap imagen ni, subjek ataupun seseorang individu membentuk identiti dirinya melalui refleksi dan hubungan dengan orang lain, khususnya dalam fasa cermin. Dunia imagen ini sering menciptakan ilusi harmoni dan kesatuan. Dan yang kedua pula ialah simbolik. Seterusnya, simbolik lah. Dan pada tahap ini, berlaku perkara-perkara yang mempengaruhi identiti seseorang individu itu adalah seperti bahasa, aturan dan norma sosial, serta struktur simboliknya lah. Pada tahap ini, subjek tersebut akan mula mengenali dirinya yang berada dalam masyarakat yang penuh dengan aturan budaya. Dan pemikiran Jacques Lanchard yang seterusnya ialah fasa cermin. Fase cermin ataupun lebih dikenali sebagai mirror stage ini adalah satu tahap yang terjadi pada bayi berusia antara 6 hingga 18 bulan. Dan pada tahap inilah, seseorang bayi itu mula mengenali refleksi dan pantulan dirinya melalui sebuah cermin dan mulai memahami dirinya sebagai satu kesatuan yang terpisah dari dunia luar. Namun, bayi melihat dirinya dalam cermin sebagai satu image yang sempurna. Sedangkan hakikatnya, dia belum sepenuhnya menguasai pergerakan dan kesadarannya sendiri. Tahap ini memaparkan pemisahan antara diri yang ideal serta dilihat dalam cermin dan diri sebenar yang tidak sempurna. Dan pemikiran Jacques Lanchard yang ketiga ialah split subject ataupun konsep lack. Dalam pemikiran ini, Jacques Lanchard berpendapat bahawa manusia sering terpisah antara identiti, bahasa dan keinginannya. Konsep lack pula merupakan rasa kekurangan ataupun tidak mencukupi yang hadir dalam diri seseorang itu. Perkara ini adalah hal yang asas bagi manusia yang muncul dari ketidakmampuan bahasa untuk mewujudkannya secara utuh. Keinginan manusia sering didorong oleh keupayaan dan usaha untuk memenuhi kekosongan tersebut. Namun, keinginan itu tidak mampu ataupun tidak dapat dipenuhi secara utuh. Selain itu,
Pemikiran Jacques Lacan ialah keinginan dan objek petit e. Jacques Lacan telah menyatakan bahwa keinginan manusia tidak dapat dipenuhi dan diwujudkan secara sepenuhnya. Konsep daripada keinginan dan objek petit e juga lebih kurang dengan konsep Lek yang dinyatakan oleh pengkaji sebelum ini. Objek petit e adalah objek yang diidam-idamkan dan diinginkan oleh seseorang manusia, tetapi tidak akan pernah dapat diperolehi seperti kebahagiaan sempurna dan cinta sejati. Keinginan ini bukan hanya bersifat individual, tapi turut terstruktur secara sosial melalui simbol dan norma budaya. Tambahan pula, pemikiran Jacques Lacan yang seterusnya ialah psikoanalisis sebagai praktik. Jacques Lacan telah menekankan bahwa pentingnya aspek simbolik dalam psikoanalisis ini. Psikoanalisis Lacanian ini lebih memberi fokus kepada analisis bahasa dan norma sosial seseorang itu untuk mencari dirinya berbanding penjelasan secara biologi. Oke, untuk pemikiran Jacques Lacan yang terakhir, kritikan terhadap humanisme tradisional. Dalam hal ini, Jacques Lacan telah menolak gagasan humanisme tradisional yang menempatkan manusia sebagai pusat untuk segalanya. Beliau melihat manusia sebagai produk struktur, bahasa, dan sosial yang mendahului dan membentuk diri mereka. Oleh hal demikian, subjek atau manusia tidak memiliki kebebasan penuh, melainkan dipengaruhi oleh simbol-simbol yang bersifat eksternal dan luaran sahaja. Oke, saya akan menerangkan tentang teknik dan metode yang digunakan oleh Jacques Lacan. Oke, antara teknik dan metode yang digunakan oleh Jacques Lacan itu dimensi real, imaginary, dan simbolik. Seterusnya, fantasi dan struktur simbolik, tahap cermin dan pembentukan identiti, sisi masa variable, ketidaksedaran terstruktur seperti bahasa dan hasrat, dan objek petit e. Metode psikoanalisis Lacanian berfokus pada hubungan antara bahasa, simbolik, dan hasrat sebagai inti dari struktur ketidaksedaran manusia. Jadi saya akan menerangkan tentang teknik dan metode yang digunakan oleh Jacques Lacan. Teknik dan metode yang pertama yaitu ketidaksedaran terstruktur seperti bahasa. Ia merupakan satu gagasan paling mendasar dari Lacan adalah tidak kesedaran manusia terstruktur seperti bahasa. Menurut Lacan, ketidaksedaran bukan sekadar kumpulan dorongan primitif seperti yang digambarkan oleh Freud, tetapi ia merupakan jaringan simbol, tanda, dan makna yang saling berkaitan. Teknik dan metode yang kedua yaitu dimensi real, imaginary, dan simbolik. Ketiga-tiga dimensi ini berfungsi sebagai kerangka dasar untuk memahami lagi identiti dan konflik dalam kehidupan seseorang. Dimensi real mewakili aspek kehidupan yang tidak dapat diungkapkan atau difahami sepenuhnya melalui bahasa. Dimensi imaginary pula berkaitan dengan citra dan fantasi yang membentuk cara seseorang melihat dirinya sendiri dan dunia di sekitarnya. Dan yang terakhir iaitu dimensi simbolik. Dimensi ini melibatkan bahasa, norma sosial, dan struktur simbolik lainnya yang mengatur kehidupan manusia. Teknik yang ketiga yaitu teknik dan metode tahap cermin dan pembentukan identiti. Ia merupakan salah satu konsep utama dalam teori Lacan, tahap cermin ataupun mirror stage. Pada tahap perkembangan ini yang terjadi antara usia 6 hingga 18 bulan, seorang anak mulai mengenali dirinya sendiri dalam cermin. Tahap cermin digunakan untuk mengeksplorasi bagaimana konflik antara citra diri ideal dan realiti kehidupan seseorang mempengaruhi identiti mereka sendiri. Teknik yang keempat yang digunakan oleh Jacques Lacan yaitu teknik dan metode hasrat dan objek petit e. Lacan menekankan bahwa hasrat manusia adalah hasrat untuk sesuatu yang selalu hilang ataupun kurang dalam hidup.
Ia menyebut objek hasrat ini sebagai objek petit a ataupun objek kecil a yang mewakili apa yang dirasakan sebagai kekurangan dalam kehidupan seseorang. Teknik dan metod yang kelima iaitu sesi masa variabel. Metod Lacan juga menggunakan sesi terapi berdurasi variabel yang berbeza dari pendekatan tradisional. Semasa menetapkan masa tetap untuk setiap sesi, Lacan memotong sesi segera setelah situasi penting terungkap. Tujuan Lacan membuat perkara tersebut adalah untuk memberikan impak psikologi yang lebih kuat kepada seseorang dan mendorong mereka untuk merenung wawasan yang mereka peroleh. Teknik dan metod yang terakhir yang digunakan oleh Lacan iaitu fantasi struktur simbolik. Lacan juga menekankan pentingnya fantasi dalam membentuk pengalaman manusia. Fantasi adalah cara seseorang menghadapi ketegangan antara realiti dan harapan mereka. Psikoanalisis Lacan berfokus pada pembongkaran fantasi ini untuk memahami bagaimana fantasi tersebut membentuk identiti dan hubungan seseorang dengan dunia. Itu sahaja teknik dan metod yang digunakan oleh Jacques Lacan. Oke, baiklah. Dalam objektif ketiga nih, kami akan mengkaji tentang 3 tahap yang ada dalam pemikiran ataupun psikoanalisis Jacques Lacan. Antara 3 tahap yang ada dalam psikoanalisis Lacan nih termasuklah imajan, simbolik, dan reality. Oke, untuk imajan, bagi memahami teori ini, seorang bayi yang berumur antara 6 bulan hingga ke 18 bulan boleh mengenali dirinya melalui pantulan atau image diri yang terdapat dalam cermin. Bayi tersebut menganggap dirinya sebagai satu objek yang utuh ataupun sempurna, walaupun sebenarnya dia belum lagi menguasai keseluruhan daripada dirinya. Image yang terhasil daripada pantulan cermin tersebut membantu bayi tersebut mengidentifikasikan dirinya sebagai satu subjek yang lain daripada yang lain. Namun, image yang dilihat hanya bersifat luaran saja, tanpa memaparkan identiti sebenar bayi tersebut. Dan tahap yang kedua ialah tahap simbolik. Pada tahap ini, aspek bahasa, norma, dan budaya masyarakat mulai mempengaruhi identiti bayi tersebut dan tingkah laku bayi tersebutlah. Seorang itu akan mulai terikat dengan istilah law of the father, yaitu perkara yang akan menunjukkan seseorang bahwa dirinya adalah sebahagian daripada masyarakat yang lebih luas dengan peraturan dan batasan kepada naluri dan keinginan. Berdasarkan konsep ini, ianya akan membantu seseorang individu itu untuk lebih mengenali dan mengetahui identiti dirinya yang hidup dalam masyarakat yang penuh dengan aturan serta norma budaya yang berbagai-bagai. Dan tahap yang ketiga ataupun terakhir sekali yaitu tahap reality. Reality pada tahap ini merupakan sesuatu perkara yang dianggap impossible atau mustahil dijangkau dalam aspek dan struktur bahasa. Dan tahap reality ini akan memaparkan perkara-perkara kehidupan yang berlaku dalam kehidupan seseorang yang tidak boleh dijangkakan, tidak boleh digambarkan dengan kata-kata, serta tidak mampu diakses sepenuhnya oleh manusia. Hal ini selalu menimbulkan rasa cemas dan trauma kepada manusia karena ianya di luar jangkaan manusia serta struktur simbolik. Sebagai contoh, manusia sentiasa menginginkan sesuatu yang boleh menyempurnakan dirinya. Namun, tidak semua perkara yang diinginkan itu mampu dicapai ataupun diperoleh. Mengkaji kesinambungan idea Jacques Lacan dengan Sigmund Freud. Yang pertama adalah ketidaksedaran. Jacques Lacan mengatakan bahawa ketidaksedaran bukan sahaja merujuk kepada isi yang tersembunyi, tetapi juga tentang bagaimana ia berfungsi dalam bentuk simbolik melalui bahasa dan tanda-tanda. Manakala Sigmund mengatakan
Beliau memperkenalkan idea ketidaksedaran ini sebagai pusat utama dalam teorinya, di mana ia menekankan bahawa banyak aspek kehidupan psikologi manusia dipengaruhi oleh dorongan dan ingatan yang tidak sedar. Yang kedua adalah peranan bahasa yang terkandung dalam teori. Jacques mengatakan bahawa beliau menganggap bahasa sebagai unsur utama dalam pembentukan subjek dan ketidaksedaran. Sigmund pula mengatakan bahawa pentingnya simbolisme dalam impian dan simptom psikoanalisis. Yang terakhir adalah konsep subjek dan objektif. Jacques yang mengatakan bahawa beliau menekankan bahawa ego bukanlah pusat subjek yang stabil, tetapi lebih kepada ilusi yang terbentuk dalam interaksi dengan lain, iaitu the other. Raja menganggap subjek itu tidak lengkap dan selalu terjebak dalam ketegangan antara apa yang seseorang individu inginkan dan apa yang dia perolehkan. Sigmund mengatakan bahawa teori psikoanalisis ini memfokuskan pada hubungan antara ID, ego dan superego dalam struktur personaliti manusia dengan ketegangan antara dorongan tidak sedar dan kawalan ego yang sedar. Rumusan dari teori ini adalah teori psikoanalisis ini telah memberi sumbangan yang besar terhadap pemahaman psikologi dan terapi psikologi. Meskipun beberapa konsepnya telah diperdebatkan dan dikritik dalam perkembangan psikologi moden. Secara keseluruhannya, teori psikoanalisis telah menekankan bahawa struktur ketidaksedaran manusia sangat dipengaruhi oleh bahasa dan simbol serta identiti individu yang merupakan hasil dari interaksi dengan dunia simbolik ini.